Okey, semua boleh nampak skrin saya? Boleh. boleh. Alright, okey. Uh, just recap sikit lah eh. Okey. Kita macam ada minggu lepas, bila kita dah buka, kita pergi dekat new project. Okey. So, bila new project, so ada nama yang dia tulis kat sini eh. New project ni, so boleh nama, tulis kat sini lah. Uh, tutorial Color Correction. Okey, sorry tutorial so, color correction okey slash color grading okey so color correction dan juga color grading okey namakan projek awak tu supaya nanti senang lebih lah lebih nak buka balik dia tahu uh, which one which one yang the best untuk you guys buatlah okey Okay, once dah ada kat situ, you guys tekan okay. Oh, tak boleh ada ni eh. Tak boleh ada Ayat apa simbol. Sorry. Okay, saya, saya buang simbol. Okay. So, dia akan come out dengan kat sini lah. Alright. Okay. Right, okay. Lepas tu, lepas ada ni, kita pergi dekat kita punya file, new sequence okey file new sequence okey klik pada file new sequence lepas tu kita ambil hari ni kita akan edit pada uh, digital SLR iaitu uh, 1080p dia punya selection dalam dia adalah DSLR 1080p 25 frame per second right okey so once you guys dah choose this one okey just click okay And then kita akan dapat timeline lah. Right. Okay. Okay. Semua dah. Okay. So boleh buat video you guys. Okay. So kalau perasan kat situ eh. Ah, sekejap eh. Saya terangkan sikit lagi sini lah. Kalau perasan. Dekat yang kita punya bahagian ni yang ada kita punya media data dan sebagainya lah. Kalau perasan dekat situ, dekat tu ada first row tu. Uh, okay. Dia ada bagi tu situ frame rate. Nampak tak frame rate? Ada frame rate kat situ. Perasan tak ada frame rate? Ada tak frame rate? Okay. Kalau awak tengok eh, file yang saya bagi adalah dia akan indicate sebagai 59.94 frame per second. Manakala kita punya sequence adalah 25 frame per second. Ha, okay. So, benda ni yang kita nak kena tengok lah. Okay, apa, apa maksud perbezaan? Perbezaan dia adalah saya rekod saya punya video dengan kadar high speed yang dengan lebih laju dan banyak frame tetapi kita punya sequence kita setkan pada kadar normal speed. Okey, apa perbezaan, apa function dia? Okey. Apabila kita merekod kita punya video pada high speed, kita akan boleh buat a very good nice slow motion. Ah, okey kalau macam you plan nak buat slow motion, kita kena record high speed. Okey, baru kita boleh slow mo kan dia akan jadi cantik. Okay. So kalau you guys tak nak buat slow motion, you guys memang tak plan nak buat slow motion, you just record dekat you guys punya camera 30 frame per second ataupun 25 frame per second sahaja. Enough. So apa beza 25 frame per second dengan 50 uh, 59 frame per second? Okay. Jikalau kita ada dua file yang sama, durasi yang sama, kata seminit punya file, satu di shoot pada 25 frame per second, satu lagi di shoot kepada 60 frame per second. Yang 60 frame per second uh now sorry 60 frame per second tu akan double the size of 25 frame per second maksudnya you guys kena sacrifice more on you guys punya memory space instead of just you guys use a normal punya uh, space for 25 frame per second tapi in return you guys boleh dapat a very good smooth punya shots lah Okey, sebab you guys tengok kebanyakan orang shoot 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 film dia orang ada buat slow mo kan. Ha slow mo tu dia orang bukan menggunakan generate menggunakan komputer tapi dia orang generate menggunakan camera sahaja. Okey. So kita terus pergi dekat editing. Okey, pergi tab editing, ambil kita punya video, letak pada timeline, okey. So kita tak akan tukar apa-apa setting dekat sini, kita akan keep existing setting. Okey, saya tak plan nak tukar apa-apa pun. Okey. Okey dah. Dah masukkan frame awak kat dalam ni? Eh, frame pula. Dah masukkan video awak kat dalam awak punya timeline? Dah, alright. Okay. So, kalau perasan yang ni kita nampak ni macam kecil. So, kita boleh besarkan dengan dekat bawah ni ada slide eh. Ada slider. Awak letak awak punya mouse pada hujung slider tu, awak tarik je. Ke kiri. Nanti dia akan membesar lah. Okay, ataupun dia akan memanjang. So, jadi kita akan nampak kita punya ni lebih detail lah. Alright, okay. So, ini adalah footage yang di mana uh, kalau awak nampak kat sini kita ada camera movement. Dia akan slide ke depan. Okay. And then dia akan show kita a few of scenery lah dekat hotel uh, apa dan juga belakang tu lah. Okay. So apa saya nak you guys buat sekarang ni. Okay. Saya nak you guys first kali kita potong bahagian yang kita tak nak. Potong bahagian yang kita tak nak macam for example dekat depan ni kita akan nampak macam camber tu dia macam a bit shaking. Kalau perasan eh. Uh, Campbell tu a bit shaking. So buang kita akan terus dengan kita punya... Uh, yang camber gerak sorry yang camber gerak tu Okay. so buang di depan tu dan juga yang belakang tu kalau perasan, ah dia macam ada kita akan nampak macam ada kabel tu macam cacat sikit lah. Ha, dia naik ke atas kan. Ha, okay. Yang belakang tu, yang tu tak payah tanya. Yang belakang tu je kalau perasan dia ada macam ah ha, dia terkeluar sikit kan. Ha, just setakat macam ni je. So you guys boleh delete yang belakang tu. Tinggalkan yang ni. So you guys movekan dia punya video ni ke depan lah. Okay. So these are the video yang ada. Saya rasa macam white sikit saya punya ni. Sekejap saya try tengok eh. Ah, okay, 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 right. Eh. Okay, boleh kita continue? Okay. Tadi eh. Okey, saya Okey, kalau awak perasan, tengok eh, kalau awak perasan, awak perasan yang kita punya view ni agak macam tight sikit. Tight maksudnya kecil tau. Tight maksudnya kecil kejap. Ada kau nak buat seorang ni. Okey. Okey, tight maksudnya kecil. Kecil maksudnya kita akan nampak dia macam terlampau tu. Sebenarnya saya shoot dengan uh, wide angle punya kamera. So, bila shoot dengan wide angle, kita kena do some adjustment lah. Okay. So, apa yang kita boleh buat, saya nak pergi dekat atas ni, kita ada clip. Okay. Pergi ke atas, kita ada clip. Okay, once you guys pergi dekat clip, apa saya nak you guys buat, you guys pergi dekat video option. Okay, once you guys dah pergi dekat video option, saya nak you guys pergi dekat set to frame size. Okey. Maksudnya kita nak pakai kita punya framing video punya size lah. Okey. So tekan set to frame size nanti awak akan nampak dia akan ha, uh, nampak lagi luas lah. Okey. Kita akan nampak dia lebih wide. So bila nampak lebih wide kita akan nampak dia punya movement lebih smooth berbanding yang tadi tu. Alright. Uh, Okey. Jadi tak? Okey lagi sekali. Alright. Okey. So pergi dekat atas ni dekat bahagian atas cari perkataan clip. Okay, once you guys dah jumpa clip, cari yang dia ada tulis tu audio option. Eh sorry, audio pula, video option. Sorry, sorry, video option. Okay, lepas cari video option, you guys akan pergi yang bawah sekali tu dia akan tulis set to frame size. Okay, clip video option set to frame size. Okey dah. Okey bila you set to frame size dia akan jadi kembang lah. Okey ini just uh, extra info lah. Kalau macam you guys shoot uh, size pak yang video saya bagi awak ni size dia 4K tau. 4K punya resolution tapi kita punya ni adalah 1080p. 1080p maksudnya kita punya frame size kecil. Sebenarnya luar tu ada lagi banyak video. So kita cramkan kita punya 4K tu dalam 1080p. Uh, so kita akan nampak a very uh, apa immersive punya view lah sebenarnya pada kita punya footage. Alright, okay. Jadi tak? Kalau tak tukar pun tak apa, tak jadi masalah. Saya just nak nak bagi tahu you macam mana kita boleh buat lah kalau you plan to shoot 4K ke dan sebagainya. Okay, boleh? Boleh kita continue? Alright, Okay. Alright. So kalau awak perasan eh, kalau awak perasan uh, dekat sini eh, kalau perasan dekat sini, kalau kita tengok daripada awal ni kita akan nampak kita punya view belakang tu kita ada sunset. Okey. Lepas tu kita ada cloud kita. Kalau awak perasan cloud tu dia not really a uh, blue punya cloud, dia akan nampak macam a uh, grey-grey sikit. Lepas tu kalau awak perasan dekat kita punya yang depan tu pun ada island. Uh, kalau pasal island patut ada nampak macam ada sunrise lah. Okey sebenarnya belakang ni memang sunrise eh. Ya. Ada sunrise tapi sunrise nak really yellow. Dia just a normal. Kita akan nampak dia punya color normal, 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 normal punya color lah. Sebenarnya video ni di shoot dalam uh, S-Log. S-Log ataupun dia ada kenali sebagai cine log dan sebagainya lah. Maksudnya saya shoot video ni dengan menggunakan cinema punya color profile. Bila menggunakan cinema punya color profile, kita akan nampak benda ni macam dia wash out. Wash out tu bermaksud kita akan nampak dia macam tak cukup warna. Okey, sebab apa? Bila tak cukup warna, kejap eh. Alright, sorry, sorry, sorry. Tadi ada emergency call. Okey, boleh kita continue? Boleh kita continue guys? Boleh. Alright, okey. Okay, uh, follow eh. Ya. Okay, uh, so macam saya beritahu tadi, yang ni dia akan uh, saya shoot dalam cinema punya colour. Bila shoot dalam cinema punya colour, colour dia akan wash up lah. Kalau siapa yang ada camera-camera DSR tu, dia ada setting dah. Okay, so sekarang ni, sebelum kita post kat dalam kita punya Uh, YouTube ke Instagram ke dan sebagainya Kita kena color grade bagi jadi cantik That's why kalau awak tengok dalam film Film-film tu Kenapa color dia orang cantik Tapi bila kita pakai kamera kita sendiri shoot Memang tak akan jadi cantik ha, Sebab apa dalam film Kita ada buat color correction dahulu Dia ada dua step eh. Step yang pertama adalah color correction Color correction adalah Kita membetulkan balik color-color yang salah Dia bukan salah Maksudnya maksudnya tak adalah kalau tu salah maksudnya kita betulkan balik kalau macam for example kita ada skin tone kalau kita ada ada orang dekat sini kalau kita ada tengok kulit orang tu kalau kulit orang tu asalnya berwarna terang tapi kita akan nampak dia punya kulit dia berwarna coklat ataupun berwarna merah disebabkan kena pembiasan cahaya ni so kita betulkan balik dulu color dia color kulit tu Lepas tu baru kita buat color grading. So the first step sekarang ni kalau kita tengok based on pada footage ni, okey yang kita nak betulkan tak ada banyak color sangat. Okey sebab dia tak melibatkan apa-apa focusing point. Sebab focusing point dia kalau kita tengok pada master kasar kita akan nampak benda ni clear. Dan okey, cuma yang kita nak buat adalah kita nak buat sedikit adjustment sahaja. So apa yang kita perlu buat adalah sekarang ni pergi dekat tab color yang dekat atas ni. Okey. Tekan pada tab color, nanti dia akan keluar yang kita punya option untuk kita buat color lah. Color adjustment. Siapa yang tak ada tab color? Boleh bagi tahu saya tak? Semua ada tab color tak? Siapa yang tak ada tab color? Semua ada, okay. Alright, okay. So, bila kita tekan tab color, okey, bila kita tekan tab color dekat sebelah kanan ni automatically akan ada keluar kita punya dikenali sebagai Lumetri color. Ha, okey. Lumetri color lepas tu dia ada tulis basic correction. Ha, kalau awak tengok dia punya flow dia, dia punya flow dia memang dia dah susun cantik. Okey. Kita ada basic color. Lepas tu kita ada creative, kita ada curve, kita ada color wheel and match, HSL secondary dan juga vignette. Okay. So, the first one ni adalah kita punya color correction. So, apa saya nak you guys buat, klik pada color correction yang the first one ni. Okay. Dalam first one ni, kita klik pada color correction. Dalam kita punya color correction ni, kita ada bunch of others punya option. Kalau awak tengok kat situ, kita ada white balance. Saya rasa you guys semua pernah pakai Photoshop kan? Pernah pakai Photoshop kan? Ah, Alright, Okay. Okay, so bila kita pernah pakai Photoshop, so maksudnya sekarang ni you guys tahu macam mana nak adjust. Okay So untuk pengetahuan you guys Apabila kita bermain Dengan kita punya footage ni Benda yang kita kena tahu Adalah kita kena First sekali kita kena check Kita punya white balance dahulu That's why white balance ni letak paling atas sekali White balance ni adalah Kita punya color temperature Color temperature adalah Adakah kita nak Kita punya image ni Jadi warm color Ataupun kita nak Kita punya image ni Jadi cool color Kalau cool color Bermaksud kita akan Terasa dia seperti Di waktu pagi Malam Okay Kalau kita buat warm colour, kita akan terasa dia seperti waktu petang dan senja. Okay, for example, jikalau saya letak kat bahagian ni, dekat temperature ni, saya just slidekan dia punya ni kepada warna biru. Okay, awak akan terasa macam, eh, ini subuh lah. Okay, kita akan terasa dia macam subuh. Sebab dia masih lagi warna biru-biru, betul? Kalau saya slidekan dia kepada hujung oren ni, dia automatically kita akan nampak dia macam petang. Nampak tak? Just a single slide, memang dah tukar dia punya situation dia. Terus nampak apa yang sepatutnya kita nak nak buat. Okay. So, apa yang kita boleh buat adjust kat sini, sebenarnya dekat sini, ini adalah sebenarnya sunrise okay sunrise maksudnya belakang ni ada matahari tengah naik so apa saya plan saya nak buat adalah saya nak pop upkan color orange dekat belakang ni supaya kita akan nampak lebih ada more oranges kat situ lah. tapi taklah orange macam ni macam senja tak saya so, just nak naikkan sikit je daripada yang sini saya naikkan sikit supaya nampak belakang tu macam ada orange orange sikit ah ha, okey so saya betulkan dia punya coloring dekat situ so once kita dah betulkan kita boleh adjust balik kita tengok kita akan nampak macam dia orange color sikit. Okay. Okay, sekarang ni cuba buat adjust tengok. Boleh ke tak boleh? Boleh eh? Jadi eh? Right. Okay. So, once kita dah adjust kita punya temperature, yang Adjustin kalau awak nak nak start main dengan coloring betul awak boleh adjustin. Kalau awak rasa tak tahu macam mana nak main dengan coloring jangan adjustin. Biarkan dia sebagai kosong-kosong. So sekarang ni apa kita nak fokus kita nak tengok yang dekat bawah ni yang dia punya ada satu bahagian ni dikenali sebagai tone. Okey, tu ni yang kita nak kena adjust. Okey, dia ada exposure, contrast, highlight, shadow, white dengan blacks. Okey, so dekat sini yang kita nak kena adjust. Selalunya, selalunya orang, okey, bila kita shoot kita punya video, yang first kita nak tengok kita kena balancekan kita punya highlight dengan shadow. Balancekan highlight dengan shadow adalah di, di bermakna kita nak tengok kita punya uh, highlight kita ni, okey, tidak terlampau tinggi dan tidak terlampau rendah. Okay. Kalau perasan dekat belakang ni kita nampak ada blue. So jadi blue tu maksudnya dia putih lah. So kita nak reducekan dia punya blue tu. Saya tarik highlight ni ke belakang sikit. Awak tengok. Apa jadi? Ini yang normal. Bila saya tarik ke belakang awak tengok apa jadi? Warna orange ni automatically dia akan lebih pop up. Dia akan nampak pop up sikit berbanding tadi. Okay tengok eh. Ini kat sini. Ini saya tarik nampak. Dia akan reduce the highlight. Okay. Lepas tu yang kedua apa kita akan buat adalah kita nak naikkan kita punya shadow. Shadow ni adalah kawasan gelap supaya kita terangkan dia tapi tidak terlampau terang. Kalau shadow ni kalau saya naikkan awak oh, perasan apa jadi pada depan tu? Nampak kita naikkan kita punya color. Sepatutnya dia gelap kan? Okey saya naikkan color sikit supaya dia lebih visible tapi tidaklah sampai hujung. Okey. Kita ikut apa rasa mata kita nampak cantik. Okey ngam settle. Saya buat tengah-tengah ni -tengah je. So, bila saya reverse ke belakang balik, awak nampak? Kayu yang tak nampak tu tadi, dia akan jadi nampak. Ha, dia akan lebih more clearer berbanding dengan yang tadilah awal tadi tu. Okay? Kita punya ni akan jadi lebih pop up. Okay? Okay, so far, jadi ke tak jadi? Jadi, jadi. Sir. Jadi, eh? Yang lain, okay? Yang lain okey eh? Alright, okey. Lepas tu, Okey, lepas tu, ini uh, ini sebenarnya adalah depends pada apa yang kita nak buat lah. Okey, tak semestinya awak ikut saya punya resepi. Dia ada bermacam-macam ribu resepi. You guys boleh pergi tengok ke internet, you guys boleh check out. Setiap satu orang tu ada dia punya color scheme dia sendiri. Okey, so saya ajar awak basic macam mana kita nak buat dan apa effect yang kita akan dapat lah. Okey, so selalunya bila saya dah adjust saya punya highlight dengan shadow, saya akan cukup bermain dengan black sikit. Black ni supaya kita akan nampak lebih real lah dengan menambahkan uh, nilai black tu sikit pada kita punya ni. Tapi tidaklah terlampau gelap. Maksudnya saya yang dekat bahagian yang sepatutnya ada shadow tu saya tambahkan shadow sikit. Kalau macam ni kalau kita tengok kita tak nampak shadow kan. So saya tekankan sikit supaya kawasan yang hitam tu akan nampak pure hitam macam ni. Pure hitam yang dekat sini pure hitam. Kita punya yang dekat pokok-pokok ni pun pure hitam. Okay. Alright. So bila nampak pure hitam barulah kita nampak dia punya color dia lah. Color dia a bit, a bit more uh, vibrant lah. Naik, naik sikit. Okay. Okay, so far semua okay? Boleh? Boleh, boleh. boleh. Right. Boleh saya continue? Boleh. boleh eh? Alright, okay. So, kita dah adjust kita punya ni. So, kita dah dapat dekat sini. Okay, settle. Okay, so yang ni kita tak payah kacau. Kita dah adjust kita punya basic kita punya adjustment tadi. So, untuk tengok balik apa yang kita adjust, senang je. Dekat atas sebelah sini, you guys akan nampak ada satu box checker tu yang dia dah check dengan tanda right tu. You guys just tekan tu, you guys akan nampak. Sebelum, selepas. Sebelum, selepas. Sebelum dan selepas. You guys clear-clear nampak dia punya color mode dia telah turut automatic tukar. Dan gambar dia lebih cantik berbanding yang sebelum asalnya. Okay? Ada pelepah yang kita tak nampak tadi, kita boleh nampak pelepah tu. Okay? So, benda tu lebih clearer dekat situ. Eh? Okay. So, once kita dah adjust basic color correction, dah settle, kita boleh off. Kita boleh off, kita boleh play back balik. Okay. Sekarang ni okay tak? Kalau ikutkan bagi saya, pada mata pandangan saya dah okay. Memang kalau masuk kat Instagram ke benda, memang orang akan cakap, memang cantik. Okay, tempat ni sebab ada sunrise, ada nampak pokok, clear, tak ada satu pun tak nampak. Maksudnya apa yang mata kita nampak, itulah yang video ni boleh capture. Okay. Boleh, tapi apa yang kita nak buat ni, sekarang ni kita nak cuba bubuh kita punya kreativiti. Supaya kreativiti kita ni orang lain akan tahu. Hanya kita je ada that color punya proses. Okay? So, apa saya nak you guys buat, pergi dekat second tab yang kat bawah tu. Yang dia tulis kreatif. Tekan kreatif dekat situ. Alright? Okay? Tekan kreatif dekat situ. Alright. Okay. ha lepas tu saya lupa eh. Dekat sebelah kiri awak ni, dia ada satu tu dekat atas ni, yang ada kawasan ni, dia ada satu tu source lumetri scope effect control dengan audio ni kan. Saya nak you guys tekan kepada lumetri scope ni. Dia tulis lumetri scope. Ha ni saya ajar awak macam mana kita nak tengok graf Ada tak? Lumetri scope. Kalau tak keluar lumetri scope Ha, kalau tak keluar Lumetriscope ni, awak boleh pergi dekat, awak boleh pergi dekat Windows. Awak tengok ada ada tulis sini, Lumetriscope eh. ha, okay. ni. Okey, okay, Lumetriscope sangat ni sangat-sangat penting tau. Ha, sebab inilah yang kita akan tengok kita punya colour kita balance ke tak balance. Ha, alright, okay, cecah ke tak cecah lah. Selalunya inilah kita akan tengok. Alright, okay. So sekarang ni return balik pada sebelah kanan kita ni, iaitu bahagian kreatif. Okay. First step, kita dah buat color correction. Kita dah betulkan kita punya color, kita dah adjust kita punya shadow, kita dah nak, kita dah turunkan kita punya highlight. Supaya kita akan nampak kita punya view lebih uh, memorizing lah. Okay, dan juga immersive. Uh, so, orang akan nampak lebih cantik dan kita punya view ni. Okay, sekarang ni apa kita nak buat adalah kita nak bubur color grading. Color grading adalah kita nak gradekan kita punya video supaya dia akan jadi lebih cantik berbanding apa yang kita nampak lah. Kita boleh adjust. Okay. So once kita dah tekan pada kreatif ni Kalau awak perasan dekat bawah perkataan kreatif tu Ada satu tu dah letak perkataan look L-O-O-K Look Ada tak? Ada. ada look Okay Kalau awak tekan dekat arrow tu Ada tak list-list yang ada kat situ? Ada Ah, ha, okay Okay Alright, saya terangkan kat sini eh. Okay, looks ni, okay, looks ni, oh sorry. Yang looks ni, ini adalah LUTs. L U A T, lockup uh, table. Okay, nama kalau perasan eh, dekat atas ni dia ada tulis, ada setengah tulis S lock lah, ada setengah tulis uh, LUTs lah. Okay. Dia sebenarnya benda ni adalah LUTs. L U T, lepas tu S kecil, LUTs. Okay, LUTs tu apa? LUTs ni adalah lockup table. Okay, look table yang di mana ada orang dekat luar sana tu dia orang dah buat video dan dia orang dah edit dia orang dah setkan color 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 dan color color tu dia orang convertkan jadi satu file yang di mana kita just apply sahaja pada kita punya footage macam kita punya Instagram lah dekat Instagram bila kita upload kita punya file ataupun kita punya gambar kan bawah tu ada filter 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 ah ha, itu samalah dengan kita punya lockup Okey, tapi dekat filter Instagram tu kita boleh buat sedikit saja adjustment dia kan. Ha, dalam ni setiap satu adjustment dalam tu kita boleh tukar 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 tukar. Okey, selalunya lah. Okey, selalunya kalau awak tengok dekat dalam kita punya list ni, okey, dia akan bagi based on apa kamera yang kita dah install dekat dalam kita punya PC. Okay? Kalau macam for example, kita ada Kodak, Fujifilm. Lepas tu kita ada S-Log. Macam saya pakai Sony, so saya ada S-Log. S-Log sini, sini 087. Okay. Efek dia akan jadi, katalah for example saya pakai, saya ambil balik pada Sony. Ini daripada kamera Sony. Saya tekan balik Sony, S-Log. Okay. Uh, S-Log uh, 2. Okay. Sini Uh, 709 ni Bila saya klik balik Dekat sini Awak tengok Apa dia jadi Dia akan terus Keluar Efek Ataupun dia terus Bagi result Apa yang terjadi Pada saya punya video Okay Daripada color kosong tu ha, Dia terus keluar Pop up kan Color macam ni Saya boleh off je eh. Saya tegur Off Ini on Nampak Off Ini on Okay Itu efek dia So you guys boleh try One by one You guys pilih-pilih effect apa yang you guys prefer untuk pakai pada you guys punya video yang saya bagi tu lah. Okay. Kalau tak ada macam saya. Kalau macam ni. Ha, yang ni cantik. Okay. Tengok eh. Yang ni asal. Katalah saya pakai yang asal lah. Asal yang ni. Okay. Dia ter over. Ini macam dah over expose. So kita tak nampak the yellow punya of sunrise tu. Okay. Tak nampak yellow punya sunrise. So bila saya tukar kepada yang ni. Err. Uh, S log ni, saya ada S log ni. Bukan ini, sorry, sorry, not, not this one. Saya tukar kepada ini. Nampak? Dia terus pop up kan color hijau ni. Color hijau ni pop up dengan color orange ni pop up. Nampak ya? Eh? Nampak? Sangat-sangat pop up. Okay, tengok eh. Saya tunjuk efek dia apa terjadi. Sebelum, selepas. Sebelum, selepas. Nampak tak? Dia punya vibrancy color dia, dia terus pop up. Okay. So orang akan nampak dia more clearer, more richer, okey? Ikut based on pada yang kita plan untuk edit macam mana kita nak buat. Alright, okey? That's why kadang-kadang bila orang tu shoot video awak cakap eh dia pakai dia shoot pakai apa oh dia shoot pakai Sony awak pun pergi beli Sony sebenarnya patut bila awak shoot kata kenapa aku punya video tak dapat macam video dia ah ha, rupanya sebenarnya dia menggunakan software untuk edit dan enhance dia orang punya video right okey Itulah yang sebenarnya. Sama galah kadang-kadang kita tertipu apabila orang duk, uh, post apa gambar lah post, apa lagi video dekat Instagram lah lepas tu dia buat hashtag oh iPhone 11 Pro lepas tu dia letak apa Huawei apa Huawei P40 P40 Pro ataupun dia letak Samsung Galaxy S20 ah ha, awak pun pergi beli tangkap -tangka gambar tak dapat pun macam dia ah ha, rupanya sebenarnya dia orang edit dulu benda tu ikut based on pada yang dah di plan dia macam dia orang punya yang saya ajar awak ni dapatkan color scheme yang cantik baru dia orang upload dekat dalam dia orang punya media sosial so you guys boleh pilih macam mana you guys nak even though kalau you guys nak macam effect macam yang kalau kita tengok dalam cerita sorry dalam cerita Harry Potter ah ha. dalam ni pun ada effect dalam cerita macam untuk Harry Potter jap saya hari tu saya ada jumpa Okay. Uh, sebab Harry Potter dia more on kepada... Green colour. Dia ada green colour sikit. Green, green colour jap. Saya... Tak dapat kat sini. Saya lupa which one is Harry Potter punya tu. Okay. S Tapi last ni jangan risau. Last ni you guys boleh pergi kat internet. You guys just type. Memang everything is for free. Ambil... Just paste dekat dalam you guys punya Adobe Premiere punya folder. ada uh, dah terus boleh pakai. Ah, uh, dia tak payah kodek ke benda semua tak payah. Uh, itu semua tipu-tipu. Kalau dia kata kena bayar ke tak payah. Semua benda ni adalah free sahaja. Ah uh, okay, no worries. Okay. So you guys boleh pilihlah cari yang which one you guys rasa yang bersesuaian dengan footage yang you guys plan untuk buat. Pakailah. Okay, kalau macam for example, sekarang ni saya stick juga kepada tadi tu lah. Uh, this one eh. So, dia nampak more lovely dekat sini. Uh, nampak color dia naik dan sebagainya. Alright. Alright. Okay. So far ada masalah tak tentang color grading? Color correction dan juga color grading. Semua okay? Boleh? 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 Color grading? Dengan color correction? Boleh. Alright. Okay. So, eh. So, uh, kita masih lagi dekat dalam kita punya kreatif punya part ni lah. Okay. Katalah, for example, awak dah terpilih color. Awak cakap, sir, saya punya color intensity ni terlampau terang sangat ataupun terlampau vibrant sangat. Boleh tak saya adjust? Yes. Kalau awak tengok dekat bawah tu, ada lagi slide-slide-slide yang kita boleh adjust. Okay. Okay. Bila kita adjust tu... Okay, you guys boleh tarik dia punya ni. Intensity dia ke belakang. Intensity ni adalah maksudnya ke kepekatan ataupun ke uh, dia punya nilai. Nilai color yang kita nak letak. So, you boleh adjust intensity. You guys boleh naikkan ataupun you guys boleh reduce. Okay. Kalau you guys rasa macam terlampau fake sangat. Oh, ni terlampau fake ni tipu. So, you guys reduce kan sikitkan dia punya color supaya nampak real dan nampak dia More kepada neutral punya color Okay, you guys boleh do some adjustment Bawah tu juga you guys boleh Naikkan dia punya sharpen Sharpen, naikkan sikit Okay, dan you guys boleh adjust lah Saturation dia you guys nak saturate kan Ataupun you guys nak uh, boost up sikit Okay, supaya you guys punya footage Akan jadi lebih more clearer Pada You guys punya footage Alright, okay Alright boleh? Ada soalan? Ada soalan? Siapa tak jadi? Sekejap. Kita tengok. Siapa tak jadi? Dia punya ni. Ada siapa-siapa tak jadi? Okay, okay. Semua okey? Eh? Right. Ada orang eh, oh apa ya, tu drag timeline. Okay. Semua boleh kan? Alright. Okay. Dia, dia uh, sama jugalah dengan video-video yang lain. Okay. So, awak boleh adjust dekat sini nanti. Uh, you guys punya itulah dekat yang ni. Okay. Dah ada satu lagi bahagian. Eh. Satu lagi bahagian adalah bahagian curve ni. Uh, dia ada dua. Eh. Kalau you guys tengok kat curve ni kita ada dua curve RGB dan kita ada curve hue and saturation. Ha, yang bahagian curve ni saya tak nak ajar awak sebab nak ajar awak yang ni dia memang perlukan masa yang lama. Ha, selalunya kalau siapa yang nak jadi colorist, colorist tu baru saya akan ajar dekat bahagian curve ni lah. Maksudnya kalau kita pergi kat bahagian curve ni, kita dah tak pakai yang apa kreatif uh, punya part ni. Maksudnya kreatif punya part ni macam filter lah. Okay? Tapi bila kita pergi dekat curve ni, kita nak buat benda semua manually. Maksudnya kita nak ada kita punya own recipe untuk kita apply pada kita punya video. So jadi bahagian ni terlalu panjang saya tak akan ajar awak tapi kalau you guys rasa you guys nak willing to learn or you guys nak try to be a colorist you guys boleh try to discover lah benda ni. Tengok ada banyak tutorial dekat internet lah tapi memang saya bagi tahu awak proses untuk belajar color ni bukan hari ni saya ajar awak besok awak dah terus boleh buat tak. Okay, dia ambil masa yang agak lama Sebab first nak tengok apa jenis footage Cara untuk shoot footage Macam mana kita nak shoot Ah, uh, okay. Sebab tak semua footage kita boleh dapat uh, Setting yang sama Ada kadang-kadang tu kita kena twist sikit-sikit uh, That's why kalau tengok Bila satu-satu filem tu dikeluarkan eh, Dia bukan mengambil masa 3 bulan shoot bulan depan dah keluar tak dia akan ambil masa oh filem ni dihasilkan dalam masa 3 tahun filem ni dihasilkan dalam masa 2 tahun setahun saja untuk shooting setahun saja untuk color ha okey color dia bukan color yang macam nilah maksudnya dia buat one by one betulkan skin tone touch up muka kalau ada parut yang mana ada jerawat buang jerawat ha itu sekali lah satu set ha dia akan buatlah lepas tu belum masuk lagi ada 3D effects ha awak bayangkan eh kalau sekarang ni kita yang nak edit ni pun uh, pening sebab kali kita you bayangkan macam mana cerita-cerita dalam movie ah Transformers, Harry Potter, The Lord of the Ring tu macam mana dia orang buat benda tu supaya dia nampak benda tu real dan sebagainya. Right. Okay. Boleh eh? Okey, itu saja untuk tutorial kelas kita hari ini, iaitu color correction dan color grading. So, I'm hoping that you guys, once you guys finish this class, you guys boleh ambil footage footage yang you guys shoot menggunakan you guys punya telefon ataupun camera DSLR. Ataupun kalau tak ada footage, you guys boleh start pergi shooting dekat luar rumah you. Tangkaplah gambar sunset ke gambar pokok ke dan sebagainya. Ambil footage tu masuk balik dalam kita punya file working file ni. Cuba try edit. Cuba tengok mata you cantik ke tak. Siapa so, nanti you guys akan apply juga pada you guys punya final project nanti. Supaya mencantikkan you guys punya footage lagilah nanti later on. Alright? Okay?